Kelimpah harinya Datuk Seri Fadilah Madah, Bisi 46 Bengkah projek di Kemenaka digagak dengan sektor air di Sarawak. Hari Petra ianya 33 projek sambung ngau 13 titik projek baru di berkena ke belanja manggai 6.01 bilion ringgit. Ia kemegak Kaban Parlimen Petra Jaya Madah penyampau ke udah di Kemenaka ungkup tahun tu ianya 298 juta ringgit. Ia madah perintah besar sempai berhati serta merat ke pengawal ngagak projek perintah besar ungkup penglantar rakyat di Sarawak.